Sis, sampah dah buang dalam plastik? Dah tadi. Settle, sis. Sis, sampah yang buang tadi tu you dah ikat ke belum? Dah tadi. Settle, sis. Sis, you ada bawa recycle bag tak? Ada ni. Settle, sis. Hey, babe. Salah lah tu sampah tu. Hey sis, tahukah anda, purata setiap penduduk bandar di Malaysia menyumbang sekurang-kurangnya 1.5 kg pembuangan sampah setiap hari. Kita semula dapat membantu mengurangkan kadar pembuangan sampah sekaligus dapat mengelakkan pencemaran berlaku. Hashtag asingkan demi masa depan anak-anak kita. Reuse, reduce, recycle. Settle sis, settle sis. Tapi tak settle juga. Okay sis, panggil settle.